Hi you all. Ini bahan-bahan yang sis perlukan untuk buat sambal gesek, cili padi, cili masak, bawang merah, bawang putih, belacan yang dah pun kita goreng. Dan kita video. Gesek, gesek. Yang penting goreng dulu cili tu. So kita gesek dia macam ni. Okay. Letakkan sedikit maggi. Cukup rasa. Perahkan limau. Masukkan ikan bilis yang dah kita goreng. Okey. Ha, dengan bunyi tu. Ha. Ini dia sambal gesek ikan bilis sis.